Assalamualaikum. Video kali ni kita nak tukar brake pad. Kalau tengok brake pad ni dia dah, tengok pada belakang ni, tengok ni dia dah macam nipis lah kan. Yang tu tanda-tanda brake pad itu dah makan lah. Lepas tu kalau macam dah setahun, dah setahun tu porani banyak, memang kena tukar. Jadi kita tukar ni aja, kita beli online Shopee. Nanti link saya share dekat description. Ni beli satu set, tapi untuk video hari ni mungkin buat tukar belakang je kot. Dan kan. Saya ada program lah. Ini untuk yang belakang ni. Untuk belakang pakai Daytona. Dan 2 biji lagi depan pakai Rizoma. Ni untuk depannya. Dia depan dengan belakang dia tak sama. Dia lain sikit. Jadi kalau nak tukar ni, hampa nak buka nombor 1, hampa longgakkan dulu. Ni, skru sini. Letak WD-40, hampa longgakkan. Longgak jangan cabut terus. Hampa bagi longgak ni, bagi cabut. Lepas tu hampa buka ni, dalam dia ada Allen key. Allen key, dia punya size. Sekejap Okey, lepas tu hampa kena standby size 14 ni. Bawa 14 nak buka yang ni. Ini 12. Ni 12, ni 14. Lepas tu Allen key size, ni size berapa dah ni. Ni dia punya trik 16. Buka lah ni. Longgakkan dulu. Kalau longgak ni nanti senang bawa jauh. Kalau longgak ni tak cantik, nanti payah nak buka. Longgak dulu. Lepas tu hampa buka ni. Plug oi. Dia ada lock tight ni. Buka. Okey. Lepas tu yang ni 14. Brake pad nipis dah. Nanti kalau brake pad dah nipis sangat, nanti dia tinggal besi, nanti dia makan ni piring ni. Piring ni setakat ni okey lagi lah. Dia punya tebing tinggi tu dia tak tenggelam lagi. Brake pad kena jaga lah. Kalau hampa nak hampa selalu running hari-hari. Saya ada lock tight tu tak sampai lagi. Tu kita buat block. Ya. Tu tinggal besi lah, berkilat lah. Kilat dah. Sebab kita keluar ni. Ini dia nak kata nipis tu taklah nipis sangat. Ada lah juga. Sekejap kita tengok perbandingan. Ini mungkin ori ke tak ori ke tak tahu. Tak pandai ingat ni. Ini baru, ni yang lama. Apa perbezaan dia? Ini lebih berat sikit lah. Lepas tu yang ni macam tu lah. Kurang lah. Tinggal yang ni dia macam besi dia macam dah habis lah. Dekat bawah. Okey, kita tekan baru. Ini masuk sini.
Nak tolak ni berkena boh tu sikit. Itu lah. Tu kita masukkan sini. Itu kita masukkan sini. Kita masukkan sini. Kena tolak doa sikit. Masa kena tolak ke ni. Tu kena tolak ni lagi turun sikit. Sedap. Okey, dah masukkan. Kita masuk ni. So masukkan ni. Dah. Dah. Kita kunci ya. Dah. Lepas tu kunci ni balik. Rapat kunci ni rapat. Kita masukkan cover dah. Dah lah. Siap. Jadi kita try sekarang ni. Okay. Pergi makan lagi tak? Dah. Pergi dah. Ni pasang lah. Okay. Jadi siap pasang brake belakang. Okay. Bagi manfaat.